Aku mendengar, aku menyahut doa orang-orang yang berdoa kepadaku. Hendaklah mereka menyahut seruanku dan beriman kepadaku. Mudah-mudahan mereka mendapat petunjuk. Tuhan menawarkan dalam segala keadaan pohonlah kepadanya. Dia tidak pernah menutup pintu rahmatnya. Nabi Ya'qub alaihi salam di dalam surah Yusuf menghadapi satu cubaan yang hebat dalam hidupnya. Dia kehilangan anak yang dia sayang puluh tahun lamanya, Yusuf alaihi salam. Tetapi dia tidak pernah berhenti memohon doa kepada Allah supaya mengembalikan anaknya. Ketika dia menyuruh putera-puteranya yang lain pergi ke Mesir mencari anaknya yang hilang itu, dia menyatakan, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhi wa la tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Wahai anak-anakku, pergilah carilah Yusuf dan saudaranya. Janganlah kamu berputus asa dari kurniaan Allah, dari rahmat Allah. Sesungguhnya tidaklah berputus asa dari rahmat Allah itu melainkan kaum yang kafir. Orang beriman tidak pernah putus asa daripada berdoa dan mengharapkan kurniaan Allah dalam apa keadaan sekalipun. Pada hari Jumaat kita disunatkan membaca suratul Kahf, seperti mana yang menjadi riwayat, sebahagian riwayat, walaupun ada perbincangan di kalangan ulama dalam hal itu. Di antara kelebihan suratul Kahf, ia mengingatkan kita bahawasanya segala sistem alam ini dapat dinafikan dengan kudrat Tuhan jika Allah Subhanahu wa taala mengkehendaki. Di dalam suratul Kahf Allah menceritakan tentang bagaimana pemuda-pemuda yang cuba menyelamatkan diri daripada kekejaman pemerintah pada zamannya, sehingga seakan-akan tidak ada jalan nak pergi ke mana-mana lagi. Idh awal fidyatu ilal kahf faqalu rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Ketika pemuda-pemuda itu pergi ke gua, mereka menyatakan, wahai Tuhan kami, datangkanlah kepada kami rahmatmu, dari sisimu rahmat, dan pemudahkanlah kami dalam urusan kami untuk menemui jalannya. Allah mentakdirkan sesuatu yang luar biasa. 300 tahun lamanya mereka tidur di dalam gua. Alam menyatakan mustahil, kehendak Allah mengatasi segala-galanya. Kita membaca suratul Kahf, cerita Musa dan Khidir mengatasi segala-gala kehendak alam. Kisah Zulkarnain mengatasi kehendak alam. Kerana sistem alam ini diciptakan oleh Allah, dan apabila pencipta sistem itu mengkehendaki yang lain, maka ia akan berlaku. Maka dengan itu kita disuruh sentiasa dalam apa keadaan, walaupun mustahil pada sisi manusia, tidak mustahil di sisi Allah jika kita benar-benar bertawakal kepadanya dan memohon pertolongan kepadanya. Agama juga mengajar supaya kita tidak berpuas hati dengan apa yang kita ada selagi kita tidak mencapai makam yang tertinggi di sisi Allah. Di dalam surah Yusuf, Allah menceritakan tentang pencapaian Nabi Yusuf daripada seorang yang dibuang di dalam perigi sehingga menjadi pemerintah negeri Mesir yang hebat. Pun begitu, semua itu tidak memberi makna jika seseorang tidak mencapai makam yang paling tinggi, yaitu menjadi orang yang saleh. Allah menceritakan tentang doa Nabi Yusuf. Nabi Yusuf menyatakan, Rabbi qad ataitani minal mulk wa 'allamtani min ta'wilil ahadith
fatiras samawati wal ard, anta wali fid dunya wal akhirah, tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Wahai Tuhan, Engkau telah mengurniakan kepadaku kerajaan dan mengajar kepadaku daripada penakwilan mimpi. Pencipta langit dan bumi, Engkaulah waliku, Engkaulah pelindungku di dunia dan akhirat. Matikanlah aku sebagai seorang muslim dan masukkanlah aku di kalangan orang-orang yang saleh. Inilah kemuncak kepada kehidupan. Dengan itu seorang muslim yang hidup di dalam dunia ini sentiasa tidak pernah berhenti memburu cita-citanya. Umar bin Abdul Aziz ketika dia menjadi khalifah dalam penuh keadaan kehebatannya, pembantunya Raja' bin Haywah satu hari datang kepadanya membeli kain yang dia minta untuk dijadikan pakaian. Kata Umar bin Abdul Aziz, jayyid laula annahu ghali thaman. Bagus, tapi mahal kain ini. Padahal itu kain yang paling murah yang telah dibeli oleh pembantunya. Raja' bin Haywah, pembantu penasihat Umar bin Abdul Aziz, menangis. Kata Umar, wa ma yubkika ya Raja', apakah yang menyebabkan engkau menangis? Katanya, aku teringat semasa engkau menjadi gubernur dahulu, aku pernah membeli kain yang sangat mahal kepadamu. Engkau menyatakan jayyid laula annahu rakhisus thaman. Bagus tetapi dia mahal. Bagus tapi ia murah. Kain yang mahal engkau kata murah pada zaman engkau menjadi gubernur. Pada hari engkau menjadi khalifah, kain yang paling murah engkau menyatakan mahal. Kata Umar bin Abdul Aziz, ya Raja', inna li nafsan tawaqah, kullama haqqaqtu syai'an taqat ila ma fawqaha. Wahai Raja', aku ini ada jiwa yang sentiasa ingin meningkat. Setiap kali aku mencapai sesuatu, dia inginkan lebih daripada itu. Aku ingin berkahwin dengan sepupuku Fatimah binti Abdul Malik, anak khalifah. Aku berkahwin dengannya. Aku melihat kepada jawatan gubernur, kemudian aku diberikannya. Aku lihat kepada jawatan khalifah, aku diberi jawatan khalifah. Sekarang cita-citaku ialah an akuna min ahlil jannah. Aku teringin untuk menjadi ahli syurga. Taqat nafsi ilal jannah. Sekarang jiwaku ingin menjadi ahli syurga, dan aku berharap aku dapat mencapai. Inilah agama yang luas yang kita hidup di dalamnya. Daripada keampunan Tuhan kepada kurniaan-kurniaannya yang tidak berhenti. Seorang muslim tidak pernah berhenti daripada mencari cita-cita di dalam hidupnya untuk mencapai apa yang lebih baik yang Allah kurniakan kepada kita.